Jadi saya telah membentangkan peta kerja tadi. Jadi rumusan yang saya nak ambil beginilah. Bahawa Islam yang ada di negeri Johor ini hendaklah diteruskan, di mana dilihat dari segi sejarahnya bahawa Istana Johor menggunakan idea-idea ulama untuk dijadikan sebagai asas pemikiran Islam di negeri ini. Dan selain daripada itu, saya juga mencadangkan dua cadangan yang besar. Pertama ialah menubuhkan Universiti Islam Johor, dan kedua adalah pengawal seliaan pengajian Islam di negeri Johor supaya keadaan atau apa pemikiran Islam di negeri Johor ni atau kesinambungan berterusan dengan apa yang telah dicanangkan oleh ulama-ulama Islam. Dan tambahan daripada itu, saya juga mencadangkan supaya satu kursus Islam, Kesultanan Islam Johor diperkenalkan kepada pelajar-pelajar di peringkat matrikulasi atau kolej universiti atau universiti, supaya dengan pendedahan tersebut adat budaya Melayu dapat diwarisi dan difahami oleh rakyat negeri Johor umumnya.